Setelah pelbagai ketirisan informasi, teaser, hype, akhirnya smartphone yang digelar Flagship Killer 2.0 oleh Redmi telah pun rasmi dan ia adalah Redmi K20 Pro. Dia punya fenomena hype tu luar biasa, sampaikan dalam masa kurang 2 jam, smartphone ni telah terjual sebanyak 200,000 unit di China. Katanya phone ni hype sangat disebabkan penawaran spesifikasi flagship tetapi dijual dengan harga mesra poket. Jadi kalau korang nak tahu berbaloi ke tidak Redmi K20 Pro ni, Pro 4 dompet korang, apa kata kita tengok dulu apa yang best. Saya Pak An dan selamat datang ke channel Pak An Tech. Okey, ini adalah box Redmi K20 Pro berwarna hitam, ada tulisan Redmi K20 Pro. Di bahagian belakang berwarna purple dan ada seekor dinosaur, tapi dinosaur tak keluarkan api. Mungkin ni hybrid kepada Godzilla. Okey, di dalam box pula ada apa? First kali akan ada satu box berwarna purple. Di dalam box ini ada ejector SIM dan juga casing. Casing yang Xiaomi bagi kali ni hard case berwarna hitam. Kalau standard Redmi dia bagi silikon. Okey, agak nice. Ada manual dan juga waranti. Redmi K20 Pro, kabel USB-A to USB-C, adapter 18 dan akhir sekali adalah adapter 18 watt. Redmi K20 Pro menyokong 27 watt tapi Xiaomi bagi 18 watt je. So maksud dia apa? Maksud dia korang kena beli sendirilah untuk dapatkan kelajuan 27 watt tu. By the way, set yang saya unbox ini adalah varian China, bukan my set sebab my set belum ada lagi. 8GB RAM, 128GB ROM berwarna glacier blue. Keunikan dan daya tarikan phone ni terletak pada corak gradient pada panel belakang peranti, yang mana Redmi K20 Pro menggunakan teknologi nano holographic untuk menghasilkan tekstur seakan api membara yang unik pada kaca melengkung 4 sisi. Kata Xiaomi, gabungan kaca 3D dan bingkai metal yang nipis ini memberikan cengkaman yang selesa, ergonomik ketika dipegang. Serius, rekaan belakang dia memang awesome. Korang takkan jumpa dekat mana-mana phone selain siri Redmi K20. Di bahagian sisi kanan kosong, clean, tanpa ada sebarang butang. Di bahagian sisi kiri ada butang volume up and down, butang power berwarna merah yang super nice. Di bahagian bawah ada speaker mono, bukan stereo tapi bunyi dia agak okey setanding minai. Lubang mic, lubang USB-C dan yang terakhir ada SIM tray menyokong dual SIM tanpa slot microsd tambahan. Okey, di bahagian atas kita ada antena, lubang mic dan audio jack dikembalikan. Tahniah. Okey, yang ni apa? Oh, okey, yang ni pop-up camera bermakna phone ni full screen. Paparan hadapan berukuran 6.39 inci, perlindungan Gorilla Glass 5, beresolusi Full HD Plus dengan skrin Super AMOLED buatan Samsung yang menjadikan skrin vibrant, lebih terang, punchy, deep black tapi hanya menyokong HDR bukan HDR10 seperti minai. Tambahan, Redmi K20 Pro dilengkapi dengan beberapa teknologi pengoptimum skrin seperti Sunscreen 2.0 untuk penglihatan di bawah cahaya matahari yang lebih baik dan menyokong DC dimming mode berfungsi meningkatkan kualiti skrin. Bezel dan dagu lebih nipis dari Mi Mix 3 tapi tak senipis OnePlus 7 Pro. Lagi menarik dan menjadi favourite saya adalah full view tanpa takut, memang best. Lebih puas ketika gaming dan juga menonton movie. Skrinnya jenis flat, bukan jenis curve macam yang ada pada OnePlus 7 Pro dan juga Galaxy S10 Plus. Dalam skrinnya juga terbina cap jari generasi ke-7 yang lebih pantas dari minai. Face unlock,
Of course ada. Jenis pop-up siap ada LED strip lagi dekat kamera pop-up tu. Selain berlampu ketika kamera dinaikkan, ia juga akan menyala ketika ada notifikasi masuk. Personally, kalau untuk unlock, saya lebih pilih untuk menggunakan fingerprint berbanding pop-up kamera sebab pop-up kamera ni agak lambat sedikit. Dari segi spesifikasi, Redmi K20 Pro dikuasakan dengan kuasa naga Snapdragon 855 yang super power. RAM dan storan ada beberapa variasi, 6 dan 8GB RAM serta 64, 128 dan 256GB storan dalaman. Untuk mengekalkan performanya, phone ini dinaik taraf dengan sistem penyejukan stereo 8 lapisan yang dapat mengurangkan kenaikan suhu dan menjamin prestasi yang konsisten pada beban yang tinggi. Buka aplikasi pun laju, tak ada loading, multitasking pun smooth. Untuk pemakan Antutu, skor Antutu sekitar 360K. Sistem operasi menjalankan Android 9 dengan antarmuka MIUI 10 terbaru. Disebabkan set ini saya beli import, so Play Store kena install secara manual. Seperti mana-mana chipset Snapdragon 855 yang lain, setting max untuk PUBG seperti Smooth plus Extreme atau HDR plus Ultra tiada masalah. Tetapi untuk pengalaman gaming yang berbeza, terdapat game mode untuk memudahkan sesi gaming. Menariknya, features terbaru untuk Redmi K20 Pro membolehkan korang adjust touch response, sensitivity tab button dan fungsi night vision yang dapat meningkatkan kontras bahagian gelap skrin. Bermakna lebih mudah korang untuk mencari musuh yang bersembunyi ataupun prone. Chicken dinner easy guys. Untuk detail gaming yang lain, saya akan bahaskan di video yang akan datang. Antara features highlight lagi, dual GPS yang meningkatkan ketepatan GPS ketika kita ada di indoor, NFC, tiada IR blaster dan tiada IP rating. So, jangan buat mandi kolam lah. Dengan kapasiti bateri sebesar 4000 mAh, semestinya dapat bertahan seharian. Fast charge 27W pula dapat memendekkan waktu pengecasan peranti. Bercakap mengenai kamera, standard Flagship 2019, Redmi K20 Pro juga dilengkapi 3 kamera belakang. Kamera utama 48MP dengan aperture f1.8, 13MP ultra wide angle aperture f2.4, 8MP telephoto lens aperture f2.4 dengan 2 kali zoom optical dan 10 kali zoom digital. Ketiga lens ini tidak menyokong optical image stabilization ataupun OIS. Untuk video pada kamera belakang dah pun menyokong 4K 60fps dan video slow-mo 960fps. Kamera selfie 20MP jenis mekanisme pop-up bermotor dilengkapi dengan perlindungan drop plus press protection serta telah diuji sebanyak 300 kali naik turun. Oh ya, ada 6 jenis bunyi yang korang boleh pilih mengikut kesesuaian di setting. Untuk kualiti selfie yang mantap, make sure mode HDR on kan. Spek dah tengok, kamera, gaming. Rasa-rasa berapakah harga Redmi K20 Pro? Okey, kalau harga rasmi yang dipasarkan di China masa diperkenalkan, varian paling rendah 6128 sekitar RM1.5K dah dikonvert ke RM. Untuk varian paling tinggi 8256 sekitar RM1.8K. Boleh kata harga rasmi di sana antara Snapdragon 855 yang termurah. Disebabkan phone ni belum rasmi lagi di Malaysia, so harga import agak berbeza. Unit yang saya beli ini varian pertengahan 8128 sekitar RM2099 di Malaysia. Mungkin kalau dah rasmi harganya lebih berbaloi. Tapi overall bagi saya dengan spek yang ditawarkan, boleh kata package lengkap lah. Kamera pun bukan biasa-biasa, spek flagship, gaming superb. Macam auto buy ataupun auto hold, itu terpulang kepada priority korang lah. So macam biasa guys, sila tinggalkan komen pendapat korang dan apa yang korang nak saya buat dekat Redmi K20 Pro ni. Dan kalau korang suka video ni, jangan lupa like, share dan subscribe. Jumpa lagi di video yang akan datang. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin.